Agihan kerusi antara parti komponen Perikatan Nasional bagi berdepan PRN di 6 negeri sudah selesai sekitar 85 hingga 90%. Kerajaan Sarawak dan Pusat sedang berunding untuk memutuskan sama ada untuk ambil alih syarikat penerbangan sedia ada atau tubuhkan syarikat penerbangan baru bagi operasi penerbangan butik milik kerajaan negeri. Tindakan Parti Gerakan Tanah Air GTA mendakwa konsep Rahmah merupakan cetusan idea bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dianggap sebagai gurauan Aidilfitri, kata Datuk Seri Salahuddin Ayub. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.